Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Musim-musim hujan ni Ada yang sejuk, ada yang panas Yang panas tak habis-habis panas Antara benda yang tak habis-habis panas Ialah Bank Islam Ambil riba, backdoor riba Dan saya tengok Banyak kenyataan daripada ramai orang Yang sokong pun ada Yang tak sokong pun ada Tapi sahabat-sahabat, saya nak ajak Sungguh-sungguh sahabat-sahabat untuk kita dengar Sama-sama kenyataan daripada Mufti Wilayah Persekutuan, yang ni sahabat-sahabat saya tak akan edit kenyataan beliau kerana kenyataan ni saya fikir kenyataan yang cukup bagus kita nak dengar tone dia daripada awal sehingga ke akhir supaya kita semua dapat ambil manfaat ilmu jom sahabat-sahabat kita dengar sama-sama ok saya nak sikit buat penerangan tentang Islamic Banking sebab uh, sahabat kawan-kawan nanti kita buat tinta mufti insyaAllah tulisan bahawa Islamic Banking uh, berada dalam pencapaian yang sangat baik Walaupun ada cabaran dia, ada kelemahan. Tetapi bukanlah bermakna kelemahan itu menunjukkan kepada kerosakan. Sedangkan ia merupakan satu achievement yang luar biasa. Bayangkan kita mampu mengadakan satu uh, platform yang memperkenalkan uh, ahkam fiqhiyah kepada masyarakat. Daripada dulu konvensional kontrak hanya loan saja, kita dah ada hampir 14 kontrak. Sedangkan dalam fiqh kita ada hampir 36 kontrak dengan pelbagai mazhab uh, di Islamic banking di Malaysia mungkin dalam PD dalam kita ada 14 PD uh, campur dengan qardh campur dengan uh, PD wakalah dan sebagainya kita memperkenalkan fiqh uh, dan syariah kepada masyarakat mm -hmm. dan kita menyediakan satu platform yang ada pembiayaan yang menukarkan daripada loan yang hanya menggunakan wang kertas dan kita ada isu memang kita menggunakan uh, silap, kita menggunakan oil tapi at least kita dapat mengurangkan perkara-perkara uh, yang yang berisiko riba. Riba ni dia isu dia macam ayat mutasyabihat. Seperti mana ayat mutasyabihat sampai sekarang kita kita sudahlah. Tak tetap ada orang minat nak bergaduh dengan ayat mutasyabihat. So, tapi tak akan selesai sebab kehidupan macam tu. Begitulah isu riba. Akan ada pertikaian tetapi at least eh, saya sebutkan di sini banyak saya bergaul uh, tak lama seperti rakan-rakan uh, dan juga uh, apa dia sini-sini saya ya. tidak Dr. Aznan dan guru saya Tan Sri Bakar, uh, Dr. Zaharuldin, ya tokoh-tokoh yang besar Dr. Ashraf Hashim. Uh, sebenarnya kita telah melakukan banyak kejayaan. Saya bagi contoh mudah sajalah. Kita dalam dalam syariah uh, Islamic banking kita ada SNCE, Syariah Non compliant yang mana berlakunya prosedur-prosedur yang tidak patuh syariah dan hasil daripada tidak patuh syariah itu uh, duit itu profit tersebut kita tak boleh makan. Yang mana dalam konvensional tak ada istilah. Mungkin trading tak berlaku, mungkin berlaku di sana tak ada consent, tak ada prosedur sequence yang kita follow berlaku apa dia human error dan sebagainya dan duit yang kita dapat tu ni cara yang saya praktik kita channel tu charity kita tak ambil duit tu sebagai dalam income bank bahkan ada bank yang didenda berjuta-juta kerana tak follow kainan syariah itu ataupun polisi itu yang kena sampai berjuta-juta sedangkan dalam uh, uh, apa dia conventional bank, uh, banking tak, tak ada benda tu. halal tu. compounding tu halal kita dalam ifsa Akta 2013 mengharamkan compounding. Interest itu haram kepada mana-mana bank yang melaksanakan prinsip Islamic banking tak boleh ambil interest. Dan satu benda yang menunjukkan betapa relevannya Islamic banking dari sudut dia membantu masyarakat meringankan beban dengan mengadakan kontrak-kontrak. Kita ada kontrak uh, tawaruh, walaupun itu dikritik, tak apalah. Tapi at least kita menggunakan pandangan-pandangan ulama. Cuma kita kena faham, fiqah yang bergerak di, di Banking ni, dia tak sama dengan fiqah dalam kitab. Kita dalam uh, fiqah-fiqah muamalat dalam kitab ini dia mahu kepada individu. Syarikah pun bayi naik isnain. Gitu. Tapi fa'akhtar tu, mak, kita sekarang musyarakah 20 ribu. Uh, murabahah, kita tak sama murabahah al-amir bisyira kita akan ada dulu wa'ad, kita minta contoh dah uh, bank uh, beli, bank dah beli kita jadi pemilikkan kepada bank kemudian bank jual kepada kita dengan harga makam, maksud dia uh, principal plus uh, profit, jadi harga dia mungkin 100000 jadi 120000 tapi dalam fekah uh, sistem bank ni tak berlaku macam tu. Dia berlaku semua dalam bentuk dokumen. Makna dia ada kredit di wakalah. Kita pelanggan yang pergi jumpa penjual dan kita pergi jumpa bank untuk beli. Maka bank akan melakukan pengurusan di situ based on permohonan daripada uh, customer. Tapi bank tu tak adalah pi ambil letak kat, dekat, dekat bank sebab suasana bank ni dia adalah intermediary dia ni wasatah maliyah dia tak boleh jadi peniaga. Kalau jadi peniaga, dia akan susah. Di Malaysia ni memang tak dibenarkan bank peniaga. Cuba bayangkan kalau bank peniaga. Dia buka kedai runcit, dia buka travel, dia buka semua. Tutuplah kedai lain. Sebab bank ni dia ada facility. Yang banyak yang tak boleh diadakan oleh orang lain. Bank jual kereta. Mesti orang pergi kepada bank, kedai bank. Kalau bank pun buka travel, mesti orang pergi kepada bank. Jadi macam mana bisnes-bisnes online. Jadi bank memang tak dibenarkan peniaga. Kalau dia peniaga, dia kacau orang. Lah. Jadi kita tak boleh nak gambarkan oh bank kena beli betul, -betul dia kena ada store. Oh jenuhlah bank mana kena. Ya yeah, ya yeah, tengah rekod. Buat store, kena ada orang kata garaj kena ada semua. Jadi untuk memudahkan urusan bank hanya menjadi wasatah maliyah dan dia mengemukakan produk-produk dalam bentuk yang sesuai dengan badan tersebut. Ya kalau kita baca fiqh-fiqh lama memanglah kena kena ada begitu tapi kita sekarang ni kita ada pelbagai mazhab. Misalnya kita dalam mazhab maliki adakah al-ibrah bil aqdi atau bil qabdi maliki uh, membenarkan dengan bil -akdi. ada kontrak saja kita dah memiliki benda tersebut dan boleh berlaku operasi dan banyak di bank ni kita kena faham qabat banyak berlaku dalam bentuk konstruktif dia berlaku dalam hukum dan ulama majma' pun telah meluluskan qaidun masrifi itu ataupun dia uh, pemindahan melalui akaun itu itu adalah qabat macam, -macam kita beli mas kita pergi buat QR code, faham, masuk pindah dalam akaun dia. Itu khabat sokong Dan tu ada akaun kita lah. tak ada. lagi kita nak bagi begitu. Jadi fiqh ni dia berkembang. Jadi tidak boleh kita melihat uh, Islamic banking ni sebiji macam kitab. Kita baca. Dan kita hargai kreditkan daripada sahabat dan semua kita hormat mereka. Tapi dia bukan satu benda yang senang untuk kita katakan kita ni lari daripada syariah dan sebagainya. Sebab tu kita tak saya galakkan kepada penggunaan fiqh. Kita tak lari daripada fiqh. At least orang kritik baik ulama ada pandangan ulama yang mengharuskan. Orang kritik tawaruk itu semua ada hikmah sebab kita ni ada uh, keadaan yang bukan yang uh, sempurna. Kita ada di sana kekangan dan sebagainya. Jadi fiqh berinteraksi juga dengan kekangan. At least kita ada hulul, kita ada penyelesaian. Jadi saya harap uh, ni sebagai satu ringkasan lah. Janganlah kita menyerang dalam bentuk kita meruntuhkan. Nak bina Islamic Banking yang bermula daripada Bank Islam ya 1983 dan diperkasakan dengan Akta Ifsa 2013 masuk dalam parlimen dan sebagainya. Ini situ kejayaan sebenarnya. Dan kalau tanya orang yang berinteraksi, jangan tengok kepada untung, tengok kepada kontrak. So kalau kita sebab kita kena teruntung untung satu isu, tapi kontrak satu isu. Dan bayangkan uh, islamic banking dia spend, lantik uh, syariah komiti, bayar uh, apa fee dengan ada bursa kena bayar upah kita ada apa uh, yang dipanggil suku silap kita ada tempat-tempat yang kita buat apa dia yang dipanggil trading jadi benda macam tu memerlukan kos ada pun uh, konvensional tak ada benda tu tak ada syariah tak ada apa dia nak buat apa nama dia Uh, trading, untuk dapatkan pembiayaan walaupun kita katakan lemah tapi lemah itu yang kita tarjah based on maslah. apa guna kita bicara tentang al-tarjah hmm. bi bi akwali daifah baikkan hidup kita ni banyak kita fatwa dengan daif sama ada dalam haji, sama ada dalam puasa, untuk apa sustainability, insyaAllah dengan kita kerjasama, tanpa kita menghentam kita menunjukkan keburukan uh, islamic banking kita akan berjaya sebab memang ke arah yang terbaik dan Malaysia ni dah antara Islamic Banking yang terbaik kita contoh dulu BSN saya, saya puji BSN Kalau saya bukan orang BSN puji ni marah bank saya tu <laughs> dulu kita buat lucky draw tu sijil premium tu semua ulama kata haram kerana dia gambling dia dia nasib mana kita siap betul, betul dan duit itu hasil daripada Tu kumpulnya duit yang duit dipanggil depositor lah. Jadi macam mana mereka nak syariahkan dia? Sekarang ni hadiah yang dibuat di besan itu diambil daripada duit shareholder account lain. Account orang luar. Masih kita lah nak main bola. Kalau kita kutip duit seorang RM10, menang kita dapat hadiah tu judi. Tapi bila pertandingan tu piala tu duit tu wakil rakyat yang bagi. Selesai apa tak? Itu kejayaan sebenarnya. Dah banyak kita buat dalam bentuk perubahan. Lucky draw ni dia akan berlaku pada produk yang yang based on mudarabah ataupun dipanggil account investment. Sekarang ni dia panggil banyak tak guna mudarabah, dia guna wakala di sisnar. Tapi penting account investment. Sebab mudarib ini, ataupun wakil dia boleh bagi hadiah kepada Rabul Mal. So bank nak bagi, ikut dia. Tapi kalau kontrak itu kontrak kordun, dia tak boleh, dia akan berlaku riba. Dia orang manfaatkan. Di point untuk permulaan ini saya nak catakan di sini. Masyarakat saya tak nak sebut tertipu sebab mereka tu ilmu. Hormat kita hormat. Tapi janganlah kita terlampau orang kata gairah untuk mengkritik sistem yang sangat cantik. Uh, kita bahas uh, dalaman jumpa ahli ilmi. Uh, datang pejabat mufti insyaAllah saya boleh bincang uh, untuk uh, melihat. Sebab ini satu gagasan yang luar biasa. Saya pergi bawa ni bulan 3 di Madinah uh, program Dalalat. dalalah bincang tentang achievement kejayaan muruan 50 tahun Islamic Banking yang luar biasa yang digerakkan oleh kebangkitan Islam sahwa Islamiah kejayaannya luar biasa ada zakat dan konversi tak ada zakat kita bayar zakat hey, apa yang buruknya Islamic Banking ni jadi saya harap uh, uh, jiwa rahmah ni saya mengatakan sahabat-sahabat uh, cuba kita cari isu yang memperkasakan umat bagi idea bukan kita meruntuhkan orang ini bukan ini jalan ribon saya rasa itu akan menurunkan keadaan bina kepercayaan dan saya harap insyaAllah risalah ringkas ini dapat memperbetulkan keadaan dan insyaAllah kita akan tulis dalam tulisan dan saya mohon maaf kalau ada apa-apa ucapan yang mungkin kurang menyenangkan tapi saya hormat siapa-siapa yang memberi pandangan kita ikhtiram semua ada meritnya tetapi cayalah apa yang kita buat sekarang ini yang dibuat oleh negara yang dibuat oleh tokoh-tokoh kita daripada Syekh Halim dulu, eh, Tasrid Bakar, Datuk Aznan yang bertungkul mulus memperkenalkan produk syariah dalam bentuk yang luar biasa di takafu dan sebagainya. Uh, nanti saya bincang pula di zakat pendapatan nanti ada isu macam-macam. Kita jangan melihat daripada kacamata yang yang kecil, lihat si makro, fiqhul ma'alat dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah taala memberikan kita kefahaman kepada agama dan kehidupan. Wassalamualaikum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Wassalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. Alhamdulillah sahabat-sahabat kita dah menonton kenyataan yang cukup cantik daripada Al-Fadhil Sahibu Samahah Ustaz Fawaz Fadhinu yang menjelaskan tentang bank Islam ni. Sebab ada kumpulan yang memang dia tak puas hati dengan bank Islam. Sebab apa dia tak puas hati? Sebabnya jelas dia nak ambil kepada bank konvensional. Sebab dia rasa konvensional ni lebih murah. Jadi yang mana lebih murah? Yang itulah lebih islamik menurut mereka. Sedangkan bank Islam ni dia punya eh, pelbagai bagai faktor-faktor yang menyebabkan satu kiraan itu menjadi sedemikian. Bahkan, beberapa sahabat kita pun telah jelaskan sebenarnya kalau awak nak kata murah ataupun mahal, ia adalah subjek. Kerana, bukan semua konvensional mahal, bukan semua konvensional murah. Ada konvensional mahal berbanding dengan perbankan Islam. Tapi, mahal ataupun murah akhirnya dibalik kepada dokumen. Adakah dokumen itu halal ataupun dokumen itu adalah dokumen yang haram? Kalau perjanjian yang dibuat adalah perjanjian yang haram, tak kira murah macam mana pun kita sebagai orang Islam kita tak mau tapi kalau dokumen itu adalah dokumen daripada perjanjian yang halal maka kita orang Islam akan mempertimbangkan sama ada untuk mengambil ataupun tidak terima kasih banyak sahabat kerana menonton dapatkan buku combo sirah hadis yang saya sudah sediakan jika anda sedang mencari satu buku sirah nabi yang autentik daripada sudut sumber senang untuk dipercayai mudah untuk nak belajar mudah nak ajar orang mudah nak bagi anak-anak kita baca dari pada peringkat sekolah rendah, sekolah menengah ataupun universiti atau nak refresh balik apa yang dipelajari daripada uh, kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya cadangkan anda untuk dapatkan buku Sirah Nabi Ar-Rahiqul Maktum yang merupakan buku sirah nabi yang diiktiraf oleh ulama seluruh dunia. Pada tahun 1396 Hijriah, telah diadakan satu pertandingan penulisan Sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai ulama-ulama yang telah menyertai pertandingan berkenaan dan Syekh Sofiul Rahman memenangi peringkat yang pertama dan buku beliau telah dicetak di seluruh dunia dan buku ini anda boleh baca dalam terjemahan di dalam bahasa Melayu susunannya sangat cantik sangat menarik mudah untuk difahami buku ini perlu ditambah dengan buku asas ilmu hadis supaya kita belajar tentang bagaimana untuk memahami cara Islam cara agama Islam cara ulama-ulama Islam di dalam membuat kajian dan membuat semakan di dalam menerima sesuatu fakta dan juga data. Anda boleh dapatkan sekali buku ini digabungkan dengan buku Sirah Nabi dan campur buku 50 kisah menarik riwayat Imam Al-Bukhari. Ini adalah e-book dengan harga RM25. Ini adalah buku Asas semua Hadis harganya RM18 dan buku Sirah Nabi harganya RM65. Ketiga-tiga buku ini harganya hanyalah RM108. Tapi sahabat-sahabat tak perlu bayar RM108. Kita ada promosi akhir tahun sekarang ini. Anda cuma perlu bayar dengan harga promosi RM79 sahaja terhad kepada 100 orang yang terawal sahaja